faham sangat. And you know like ikhlas jenis apa kalau kita nak show off kan? Korang semua jangan nak cakap I sengaja nak create controversy. Because our famous influencer Laila Medina agrees with me. Tapi pada siapa-siapa yang terasa tu, sorry lah, okay? But this is Tasha Z Podcast Channel. Okay, anyway, derma tu dia ada macam-macam. Ada dari segi duit, hadiah lah, or khidmat tenaga, betul tak? Yes, and sekarang ni macam-macam cara, you know, like nak kumpulkan pahala, you know, orang hulur derma, bagi pertolongan sana sini, and so it comes to this question for me. Kalau kita show off tu, ikhlas tak derma kita, sister? Wait. Ha, semalam I ada baca komen, dia cakap, siapa you Tasha and Laila nak jaji soalkan niat orang. Lepas ni I dah tahu dah, kena bombard punya dengan hate comments. Ni semua standard babe. Okay, chill, benda ni kita boleh buat bincang. Make sure everything is fine. Eh, aku kasi kau ingat eh. Kau ingat aku boleh lepas apa? Kau dengar dia cakap sebelum dia pecah kan kau punya muka. Aku tak akan lepaskan. Hei! Korang tak habis-habis saya buat hal. Jangan sampai aku panggil Latifah. Kamu siapa? Siapa kamu? Aku lah Latifah. Kamu siapa? Siapa kamu? Aku lah Latifah. Kamu siapa? Okay guys, kita tak attack siapa-siapa. And you know, cuma I rasa bila tangan kanan kita memberi, kita tak payah nak bilang satu dunia lah. Tu je I nak cakap. Jadi, I cuma nak remind you all dekat luar sana. Kalau you all nak buat benda baik tu, biarlah niat tu datang daripada hati. Jangan nak expect apa publicity lah. Jangan nak expect orang tu puji-puji, okay? Buat dengan ikhlas, barulah sis Tasha respect, y'all. Okey. Berapa lama awak perlu? No. We don't have that kind of time. How about if we... Hello? Hello? Yes. Farid Kurniawan speaking. Berapa lama side effect kemo ni? Doktor dulu kata mula-mula je. Side effect orang ni berbeza-beza, Sophie. Kita pergi makan kat food court dulu, eh? Nah, iyalah. Nanti kita belikan mak nasi bungkus bawa balik, eh? Romantik betul lah ya Sophie ni. Sakit-sakit pun masih ingat bini. Siapa tak sayang bini, oi. Sophie belum dapat job baru. Ayah habis kemo ni, kita balik UK lah. Kita balik UK bila ayah dah cancel free. Ayah jangan risau, okey? Ayah will get better in no time. Don't worry. Have faith. You too. Meski tak pernah salah alamat. Mari kita pergi makan. Betul, kau rasa kau okey? Aku dah tak cukup masa. What did the doctor say? Kena tunggu result scan. Aku nak minta... Dah jumpa. Aku dah call beberapa publisher. Tapi... diorang kata masa yang kita bagi ni terlalu singkat. Kalau kita kasi diorang lebih masa... Aku dah tak banyak masa, Farid. Latifah, kau cakap apa ni?
Kita belum lagi tahu diagnosis kau. I know what I feel. You cari publisher yang sanggup ambil job ni secepat mungkin. Hi. Hey, Sophie. Buat apa kat sini? Collect check. Oh. Ada projek baru lain tak? Translation ke apa-apa je lah. Tak ada. Tapi kalau ada, you'll be the first one to know. So, check aja dah. Dah lama tau saya tunggu. Bila boleh dapat? Tu kena tanya Dani. Dani, bila job baru nak masuk? Dah kering ni akaun kita. Okey. Ha, Dani, macam mana? Encik Farid, saya dah cakap tak boleh. Itu kerja gila. Masa dia terlalu singkat. My client sanggup bayar dua kali ganda. Eh, kamu nak Dani? Ha, kerja senang ni. Ah, material semua dah ada. Setakat compile, buat memo aja. Double the original offer. Yes. Kalau you boleh cari penulis yang boleh habiskan memo ni dalam masa yang saya beri. Tu yang problem. Saya tak dapat nak cari. Saya boleh buat. Memo kan? Wait. You kan penulis buku kanak-kanak je. Ni memo tau. About senior inmate. Still serving lagi. Apa dia buat? Bunuh suami dia. Gantung? Tak. Life sentence. Dah lebih 20 tahun dia kat dalam. I pernah buat thesis pasal female criminality dulu. I boleh buat job ni. Come to my office. We'll talk. Rasanya I dah dapatkan job baru untuk korang. Payment I yang lepas macam mana? Bila boleh dapat? Payment yang lepas? Hmm. Ah, yang lepas tu minggu depan. Okay. Thank you, ma'am. Good night, ma'am. Dipisahkan nyawaku. Ini material kau. Surat? Lebih pada luahan hati. Setiap minggu, Latifah akan kirimkan surat-surat ini pada aku. Mungkin inilah satu caranya untuk dia habiskan masa sambil luahkan perasaan dalam cara itu. 20 years worth. Yep. Tapi kau tak perlu ambil dan tulis semua ini. Kau ambil yang perlu aja. Latifah akan berikan kau table of content. Saya akan jumpa dia. Eh, mestilah. Kalau tak, macam mana kau nak kenal dengan dia? So saya akan bawa balik semua ni ke? Eh, tak boleh, tak boleh. Kau kena tulis kat sini. Kau pilihlah table mana yang kau nak. Make yourself comfortable.
yang kau tengok aku tu apa hal? Kau nak cakap pasal dengan aku pula ke? Aku tak tahu pula yang kau ada mata kat belakang kepala kau. Bukan kat belakang je. Kanan kiri pun ada. Biasanya orang buat macam tu, dia selalu nervous. Tu. Kau rasa apa yang dia takutkan? Kau pula. Yes, darling. Okay, I love you too. Sheila. Jumpa malam nanti, ya? Okay, bye. Hey, hey. Babe, yeah. Siapa tu? Rashid, eh? Biasalah, suami kesayangan I. Amboi, takut betul si Rashid tu. Bini dia hilang. Ha, sebab itulah. That's why, apa yang dia nak ni, si Rashid kasi. Kan? Ha. Eh, tapi kan, babe, RM30,000 yang you tabur untuk rumah anak-anak yatim. RM30,000 boleh beli banyak luxury handbags tau. Apa sangatlah RM30,000? I punya beg kulit krokera kat rumah tu berlambak. Sekarang tak pakai pun. So, lepas ni nak donate siapa pula? Ex-convicts. Ex-convicts? But why ex-convicts, eh? Kenapa you tak macam tolong masjid ke? Mesti benda tu kan kita dah biasa dengar. Dermawan tolong penjenayah. Jarang keluar berita kan? Lagipun, how else can I get my quick attention and admiration kan? You ni memang bijaklah. Very smart. Opportunist you, eh? Sophie? Mak. Mak. Serius betul mukanya? Takut. Makan goreng pisang ni. Malam-malam, Mak. Goreng pisang. Ayah tak makan dari pagi. Oh. Ayah belum makan? Lepas tu ayah dah tidur? Dah. Dia ada cakap dia risaukan Sophie. Macam-macamlah ayah tu. Sophie boleh balik UK dulu tau. Kalau kat sini susah nak dapat kerja yang Sophie suka. Nah, Mak boleh jaga ayah. Mak. Kerja Sophie ni, Mak. Kat mana-mana pun susah nak cari job, Mak. Yelah, sekarang penulis dah ramai. Pembaca kurang. Sebab tu Sophie ingatkan Sophie nak stay sini sampai ayah baik. Sophie tahu Mak boleh jaga ayah. Tapi Mak tu, siapa nak jaga? Sedih-sedih. Dah, kita tidur. Hmm,
Danny. Hai Sophie, boleh cakap? Ke sibuk? Hmm. Boleh, boleh. Macam? Okey, about that memoir. Okey, Latifah. Aku dah dapat publisher. Siapa? Untitled Press. Company ini dalam 5 tahun tapi dah publish a few titles. Bila aku boleh jumpa dia orang? Aku kena apply visitation dulu. Nanti kalau dah approve baru aku bawa dia kat sini. Hey, don't worry. Aku akan apply secepat mungkin. How are you? Macam ni. I mean the doctor. Any updates? We have to start writing. Ni je. Sorry lah, you kena tunggu sikit. Sekejap je. Okeylah. Asalkan you bayar. Eh, bayar tetap bayar punya. Pasal memoir tu. I dah bilang Cik Farid yang Untitled Press yang akan publish memoir tu. Jangan risaulah. I nak akan putus dengan you. You're the best, Sophie. The best. Okay, itulah. I kena kerja dekat ofis Cik Farid tu. Why? Tak selesa ke? Tahulah ofis lawyer macam mana. Oh, yes, yes, yes. Semak. Sesak dengan file-file dan paper, kan? Tapi itulah. Job ni interesting. Mencabar. I tak boleh nak tolak. Well, dengan apa yang dia nak bayar kita, I memang harap you tak tolak pun. Oh, and I kena masuk penjara. Visit Dr. Latifah. Doktor? Dia masih ada title tu ke? Walaupun dia dah masuk penjara? She earned that title melalui, you know, hasil kerja dia, education dia, sebelum dia masuk, so... Tapi kenapa you nak kena jumpa dia? Takkah semua konten dah ada kat dalam surat-surat yang dia tulis tu? Ya, yeah, but a memoir has to be personal. I nak kenal peribadi Dr. Latifah tu sebelum I sampaikan suara dia. And ni, I ada beli voice recorder ni. Ini je yang Cik Farid cakap I boleh bawa masuk penjara. Ni, receipt. I nak claim. Claim? Claim kat siapa? You lah. Hai. Mak? Ayah tak makan sekali ke? Mak dah ajak makan. Dia tak nak. Dia kata dia tak lapar. Dia nak rehat. Kenapa ni, Mak? Tak ada apa-apa. Mak, Mak tahu kan Mak tak pandai tipu. Setiap kali Mak nak tipu, Mak pandang bawah, kiri, kanan. Kenapa? Ayah Sophie. Dia nak berhenti kemo. Kenapa? Ayah tak larat ke? Sakit sangat? Mungkin. Tapi Mak rasa dia risau pasal duit. Maklumlah. Kita balik sini banyak pakai duit. Operation hari tu. Sekarang ni kemo pula. Mak, Sophie dah dapat job baru, Mak. Kita okey. Kita dah tak payah harapkan duit simpanan ayah tu. Mak kesian dengan Sophie. Asyik tolong Mak dengan ayah. Lepas tu, Mak nak Sophie tolong siapa lagi?
Bukannya Sofia ada orang tua lain pun kan? By the way, terima kasih sebab bersihkan meja ni untuk saya. Ini bukan meja kau. Itu meja kau. Aku pun berterima kasih pada kau kerana sudi tulis kisah Latifah. Shall we? Okey. Okey, nanti lepas aku kenalkan kau dengan Latifah, aku kena pergi ada kes mahkamah. Cik Farid selalu jumpa Dr. Latifah ke? Ah, she's my client. Why? Tak ada, saya cuma nak tahu dia macam mana sebenarnya. Kejap lagi kau kenal dia. Okey, kau siapkan kau punya ID. Nanti lepas tu. Sami! Kejap lagi kau kenal dia. So, kau siapkan kau punya ID. Jadi senanglah untuk kita dapat Sami! Kenapa ni? Sorry, saya gemuruh. Sekejap, eh. Bolehkah kau buat ni? Boleh. Jom. Sofi, ini Latifah. Kau boleh panggil dia Dr. Latifah. Latifah, ini Sofi, penulis yang akan tulis memo kau. Okey, ladies, kau go. Don't worry. I tak makan orang. Sophie, Rahim. Sophie, Ismail. So, what's your writing credentials? Saya pernah tulis beberapa buku. Saya belajar mass comm di UK. UK? Berapa lama ke sana? Saya dibesarkan di sana. Orang tua saya pindah sejak saya kecil lagi.
Kenapa balik sini? Enough about me. Kita tulis pun bukan pasal saya. Well, since awak akan tulis tentang kisah hidup saya, saya kena yakin yang saya boleh percayakan awak dalam masa singkat ini. Dr. Latifah, saya rasa masa kita pun dah tak lama. Boleh kita mula? Dari apa yang saya dengar dan baca, Dr. Latifah memang seorang yang hebat. Sejak bila minat untuk belajar tentang psikologi ini muncul? Masa saya di college, saya mula minat tentang tingkah laku manusia. Why we act the way we do. Dari hanya membaca, saya mula memerhati. Dengan tengok lenggok badan dan saya gunakan teknik quiet voice, saya berjaya buat orang lain lebih tenang dan yakinkan mereka yang hidup ini tak adalah teruk sangat. It's how you control a situation. Dari situ, saya bukan saja semakin minat dengan psikologi tingkah laku manusia. Saya semakin tertarik dengan bagaimana minda kita berfungsi. Selepas internship, saya sambung master's. Dapat license, saya terus ditawarkan bekerja di sebuah klinik terkemuka di sini. Sampailah saya ada klinik saya sendiri. Farid ada kasih awak gambar-gambar zaman tu kan? Jadi awak boleh gunakan untuk memoir saya. Boleh. Tapi Dr. Latifah ada tak gambar-gambar lain yang nak dikongsi? Gambar-gambar keluarga mungkin? Dalam memoir saya, ada beberapa perkara yang saya nak sentuh. Zaman kanak-kanak, zaman universiti, cabaran yang saya lalui. Pengalaman saya sebagai children psychotherapist, perkahwinan saya dengan Nordin. And the rest, we all know what comes after. For the preface, boleh saya tahu kenapa Dr. Latifah nak publish memoir ni? Doktor nak kongsi kenapa doktor bunuh suami doktor ke? Nak kongsi suara doktor? Jumpa lagi, Sophie. Hai Sophie, macam mana sesi tadi? Intimidating. Langsung bukan macam yang I jangkakan. I guess I was expecting someone factual, boring, straightforward. Tapi tak. Kes dia ni tahun 2002. Punya kecoh satu Singapura. Macam-macam versi yang kita dengar. Ada cakap dia ada affair dengan kawan kerja dia. Ada pula cakap yang dia ada hubungan pula dengan pesakit Dr. Latifah. Sekejap, bukankah patients Dr. Latifah tu semua kanak-kanak dengan remaja? Mungkin parents pesakit dia. Alah, kes ni pun dah lama. Dia pun dah buat pengakuan yang dia bunuh suami dia.
Semua orang ingatkan dia akan dihukum gantung. Tapi itulah. Eh, you langsung tak ingat kes ni? Tak. I rasa I dah dekat UK masa tu. Anyway, I nak jumpa Dr. Latifah sekali lagi. So, boleh tak you suruh Cik Farid aturkan? Okey, boleh. Thanks. Dengan tengok lengkuk badan. Dan saya gunakan teknik quiet voice. Saya percaya buat Sophie, orang lain lebih tenang. Sophie. Ya, yeah, ya. Yeah. Mari makan. Mak dah masak tu. Okey, sekejap je lagi eh, ya. Tinggal sikit je ni. Job baru ke tu? Ya. Ayah pernah dengar tak pasal kes pembunuhan 20 tahun yang lepas? Makanan dah sejuk tau. Boleh kita makan sekarang? Mak dah terpekik tu. Sudahlah, tinggalkan dulu kerja tu, nanti boleh sambung, ya. Ayah makan tak? Ayah. Kalau ayah tak makan, Sophie sambung kerja. Ayah, iyalah. Ayah makan tapi ayah makan tak boleh banyak, sikit aja ya. Boleh? Ya. Wait. Ya. Are you stalking me? Ada orang cakap kau pandai baca orang. Yang kau boleh tolong orang kawal perasaan. Kau dulu apa ya? Psychotherapist. Ha. Jadi kau boleh tolong aku kawal temper aku lah. Aku dah lama tak buat benda tu. Tapi kau bolehlah. Punca kemarahan kau ni datang daripada kau kecil. Kemarahan yang kau simpan sampai jadi dendam. Siapa yang bilang kau ni semua? What happened there? Gil. Who do you think you're not good enough for? Sophie. Ayah? Ya, ayah. Ayah rasa macam dah okey tau. Mungkin kita boleh bincang dengan doktor untuk kurangkan sesi kemo ni. Hentikan terus. Ya. Ayah kena betul-betul baik. Kan ayah dah janji. Ayah nak ada bila Sophie berjaya. Bila Sophie jatuh cinta. Kahwin.
sebab ayah nak nikahkan Sophie. Ayah lupa ke semua tu? Ayah tak nak bebankan Sophie. Kan kita dah janji nak lalui semuanya bersama. Sophie cuma nak ayah baik je. Sophie tak boleh hidup tanpa ayah. Ayah kena janji untuk lawan penyakit ni. Kita akan mulakan dengan kemoterapi secepat mungkin. Rawatan akan diadakan di sini. We will see how you respond to chemo before starting you with any other treatments. Yeah. I rasa if you do have any of your family members outside, I think it's best for you to let them know of your condition. That way, they can also spend some time with you. Brain cancer. Stage 3. Tapi masih boleh dikawal, kan? Diorang nak aku mula kemo serta-merta. Dengan keadaan kau sekarang ni, mungkin aku boleh file for clemency. Masa. Aku tak nak mengharap yang aku boleh keluar. Aku dah terima tempat ni sebagai penutup cerita. Cakap pasal cerita, Sophie nak jumpa kau lagi. Did she give you a good vibe? Hello? Yes, Ira Sophia speaking. The copywriting position. Yeah, I remember the interview. Oh, I got the job offer. Sorry, but I'm quite busy right now. Is it okay if I get back to you on the job offer? Yeah. Yeah, thank you. Eh, boleh. Apa tak boleh pula? Memang kita buat charity. Amount ni, you don't worry. You just send me an email. Yang approve, juga bukan orang lain. Okay, you hantar. I tunggu. Okay, thank you. Okay. Waalaikumsalam. Oh, siapa tu? Kerjalah. Okay, tadi ada reporter telefon I. So, dia nak interview kita pasal kerja-kerja kebajikan yang kita buat tu. I nak tahu bila you free. Alah, seorang je lah buat interview ni, okey? Hai, mana suka publicity-publicity ni semua? Saya tahu. Tapi saya suka. Shopping lagi? Itu untuk you. Yang ini untuk saya. So, saya tak sabar nak cuba. Dr. Latifa, kemo dekat hospital mana nanti? Di sini. Penjara ni semua ada. Awak kat sini, ada apa nak datang jumpa saya? Bab seterusnya tentang zaman kanak-kanak Dr. Latifah. Ibu saya seorang kaunselor dan ayah seorang guru. Mereka sentiasa sibuk dan saya dibesarkan oleh pembantu. Ibu balik lambat lagi, Mbak Dewi. Iya, bapa juga pulangnya lewat nanti. Saya bangga dapat orang tua yang berjaya. Walaupun mereka sibuk,
dan tanpa sedar, saya terikut-ikut cara mereka besarkan saya lepas saya ada anak sendiri. Kerjaya saya adalah prioriti hidup saya. Saya pentingkan kerja sampai saya tak ambil masa untuk berpantang pun selepas bersalin. Okey. Sorry. Mana anak doktor sekarang? You mean Marina? So guys, mari kita tanya diri sendiri. Bila last you all buat sesuatu dengan seikhlas hati? Tak payah bilang Syah jawapan korang, tapi ikhlas dan jujur dengan diri sendiri, okey? Tasha Z wraps it here. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Dipisahkan nyawaku, galau perlahan menghembus. Jangan bersedih, tetap ku ada walau jasadku pergi menjauh. Jangan simpan, jangan dengar.